Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, saya ambil kesempatan untuk buat video ni khasnya untuk kawan kita Danny. Saya baru jumpa Danny tadi. Kita dah lama tak jumpa. Kebetulan kita memang minat untuk mengadakan satu perniagaan dan saya telah memperkenalkan Business Forever ni kepada beliau. Tapi malangnya tadi saya tak sempat untuk memberi satu gambaran yang penuh tentang bagaimana bisnes ini boleh menjana pendapatan kepada kita melalui apa yang saya akan tambahkan ini ialah Forever punya business marketing plan. Okay, jadi terus saja saya ke business marketing plan Forever. Yang cerita-cerita lain mungkin kita akan selitkan kemudian. Saya rasa ini yang Danny nak tahu dulu, macam mana you want to create an income within a month. Okay, dalam masa sebulan insyaAllah. Memang kata, bukan kata mustahil, tapi boleh buat kena ada hard work sikit lah. Okay, semula saya beritahu, bila you daftar sebagai Forever Business Owner, FBO ialah Forever Business Owner, sebanyak RM90 ialah apa yang berlaku. Forever akan bagi balik dalam bentuk voucher RM50, 20 dan 20. Dalam erti kata yang lain, okay, Forever bukan nak buat duit lah daripada kita punya pendaftaran tu. Memang dia nak bagi kita satu peluang sebenarnya. Sebab apa? Duit yang kita bayar RM90 tu kita dapat balik dalam bentuk voucher untuk membeli balik barangan Forever. Jadi apabila ini berlaku setelah pendaftaran di Forever, kita ada dua kategori je. Dua kategori Forever Business Owner ataupun kita panggil yang ini sebagai ahli biasa, yang ini VIP. Okay, so ahli biasa apa dia? Ahli biasa dia akan dapat menikmati keuntungan sebanyak 15% atas jualan ataupun atas pembelian peribadi. Okay, itu sahaja. Manakala VIP pula, you akan menikmati 35% keuntungan ataupun diskaun daripada penggunaan sendiri dan boleh juga menaja. Okay, business networking ni ialah satu business di mana kita konsepnya ialah melalui perniagaan networking. Kita punya income tu dia generate dan leverage berganda-ganda melalui sistem networking. Dan sistem networking ni satu sistem yang saya rasa sangat bagus sebab dia bukannya sistem yang aku punya, tidak. Sistem networking ni ialah sistem di mana kita sama-sama naik. Untuk seorang itu berjaya dalam business networking ni, dia kena bawa sekali bersama-sama dengan dia orang yang nak berjaya juga. Itu bagusnya. Jadi dua, satu 35%, satu you boleh menaja. Tapi bagaimana nak jadi ahli VIP? Okey, ahli biasa kita dah tahu, you register je, you terus dapat, you terus jadi ahli biasa. Okey, tapi untuk jadi ahli VIP, you kena buat satu pelaburan RM1,547 pembelian barang-barang Forever, tolak balik you punya voucher tadi RM50. Jadi berapa? 14 97 kan? Okey, 1497 saja. Lepas tolak RM50 pertama tadi daripada keahlian. Itu saja. Apa barang you nak beli, you boleh beli. Kita boleh cadangkanlah, you boleh beli aloe vera gel, aloe vera nectar, absorbency, penjagaan kulit seperti Sonia ke apa ke untuk penjagaan kulit ataupun untuk kegunaan harian seperti shampoo, ubat gigi, roll on ketiak kita, apa boleh ada, semuanya ada. Jadi kita punya maknanya bila you mendaftar saja sebagai FBO, seolah-olahnya you sudah ada sebuah kedai. Yang dalam kedai itu, sebab Forever ada 200 lebih produk, memang kedai you penuh dengan barang-barang Forever lah, barang-barang keperluan, barang-barang dari hujung rambut, hujung kaki, luar dan dalam. Jadi untuk meniaga, Masya Allah, Insya Allah senang. Senang bukan kita kata sebut jadi, tak ada, kena ada usaha lah. Sebab senang itu ialah barang-barang keperluan.
Barang-barang yang ada repeat order, barang-barang bukan produk keras, you beli hari ni, besok dah tak ada beli lagi dah. You beli hari ni TV, mungkin bulan depan you tak beli TV lagi. Ha, kan, you tak beli lagi bulan depan, nak beli TV lagi. Tapi kalau you guna aloe vera gel, bulan ni beli, bulan depan insyaAllah mesti nak beli lagi. You guna ubat gigi, bulan ni beli, bulan depan insyaAllah mungkin nak beli lagi. Atau 2-3 bulan mesti nak beli lagi. Atau you boleh beli macam-macam lagi barang di Forever ini dengan mendapat keuntungan 35% sebagai ahli VIP. Okay, so ini akan berlaku. Jadi bila you jadi ahli VIP, macam mana, jadi tadi saya dah bagi tahu dengan pembelian barang, you beli barang ni pun sebenarnya barang tu mungkin 1/3 you guna, 2/3 lagi you boleh meniaga, boleh jual. Jadi bila jual tu maknanya 1547 ni ada keuntungan dia. Sebab kita jual ini harga ahli. Jadi harga jual dia 1820. Jadi beza tu keuntungan. Maknanya you dapat untung lagi, tapi tentulah you dah pakai 1/3 tadi, maknanya keuntungan ada sikit. 1547 ni you boleh dapat balik. Ha, nampak tak? Begitu sekali. Ha, baiknya business Forever punya marketing plan. Jadi tak membebankan. Ada orang nak buka, nak jadi VIP, nak kena bayar RM5,000, RM7,000, RM10,000. Kita punya RM1,547 tolak RM50. Tadi kita dah bayar tu RM1,497 sahaja. Okey. Sekarang saya nak lompat terus apa terjadi bila anda jadi VIP. Okey, Danny. Sekarang bila you jadi VIP, you ada 35% punya margin. Okey. Dan you punya tugas atau kita punya tugas ialah untuk melakukan kerja-kerja, aktiviti-aktiviti usahawan Forever, iaitu selling, sponsoring dan juga servicing. Okay, so apa yang berlaku bila you buat selling, sponsoring, servicing tu, you akan ada 3 kumpulan manusia di bawah rangkaian you, ataupun you akan dapat jumpa 3 kumpulan orang. Maknanya satu ialah sebagai pelanggan sahaja. Okay, pelanggan sahaja. Kemudian you akan ada juga yang akan join you sebagai ahli biasa. Kan, dia orang pun nak pergi VIP juga, tapi dia join sebagai ahli biasa dulu. Okay, ahli biasa. Dan you akan ada juga orang yang terus macam you, nak join terus jadi VIP. Dia labur 1547 sekali jalan, 1947 tadi dia labur terus, dapat barang, kemudian dia boleh berniaga dah. Okay, so kalau ini situasi berlaku dalam bulan pertama you, katalah you ada 20 pelanggan. Kita di Forever ni tak payah pelanggan beratus-ratus. Sebenarnya 20 orang pun dah sangat memadai. 20 pelanggan. So, satu pelanggan membeli RM100. Ini bagi jumlah yang sangat minimum. Kita ada macam-macam barang, kek tutur luar dalam kan. Kita pandai meniaga, orang nak beli bukan satu dua barang, mesti nak beli 3-4 barang kan. Tengok pada kemampuan dia orang. Jadi kita bagi yang minimum lah RM100 seorang belanja. You ada 20 customers. Jadi you buat 2000 punya sale. Okey? 2000 sale daripada pelanggan you. Dan apa yang berlaku ialah you punya keuntungan 35% kali 35%. Maknanya jualan 2000, keuntungan 35%, you punya pendapatan ialah RM700. Okey, itu. Kemudian you ada ahli biasa. You campaign dalam campaign help more people tadi untuk bagi peluang kepada diorang ni masuk sekali dengan kita berniaga, menjalankan aktiviti perniagaan, dan mereka ni pun nak cari duit lebih. Jadi ahli biasa, kempen punya kempen, kata kita ada situasi begini, kita ada 3 orang yang betul-betul berminat nak meniaga, nak cari duit lebih sikit kan, ramai orang kat luar sana. Jadi kita ada A, Abu, kita ada Bakar, kita ada C, kita ada Chong, 3 orang ni. Kita cerita, dia pun dah faham, dah terus meniaga dalam bulan tersebut, dia meniaga RM1,000. Seorang meniaga RM1,000. Bayangkan. Sebab apa, barang kita ni barang hit lutut, insyaAllah boleh meniaga. Jadi kalau seorang macam ni punya situasi ahli biasa, apa yang akan berlaku, kita tadi keuntungan 35% sebab mereka ni dah jadi ahli biasa di bawah rangkaian kita. Setiap
dia orang ni dapat keuntungan 15%, tadi ahli biasa tadi 15%, maknanya sekarang ni bagi setiap jualan mereka Forever akan bayar kepada Danny 20%, 35 tolak 15 20%, 20% daripada RM3,000 bersamaan dengan RM600. Okey? Nampak? RM600. Kemudian kita juga satu lagi kategori VIP. Yang betul-betul tak boleh tahan lagi dah. Dah nampak dah perjalanan perniagaan ini dan mereka memang betul-betul bersemangat. Dah nampak dah yang dah nampak lah maknanya. Dia orang nak buat terus. Jadi apa yang berlaku, dia orang akan dump RM1,547 tadi tu. Tolak RM50. Setiap VIP yang Danny lahirkan atau anda lahirkan, Forever akan bayar anda RM364 seorang. Okay, one time payment. Jadi apa yang berlaku, RM364 ni setiap kali anda lahirkan VIP. Kata bulan tu anda memang orang kata gila-gila nak buat duit ni kan, dalam keadaan saya yang sangat mencabar ni, bulan tu katalah dapat 2 VIP. Jadi RM728. Dia dapat bonus daripada Forever bayar. Jadi untung runcit RM700. Lepas tu bonus direct bonus. Okey. Direct bonus tadi berapa? RM600. Kemudian daripada VIP RM728. Sekarang dia punya income RM2028. InsyaAllah. Nampak? Ini akan berlaku dalam masa bulan tersebut. Jika anda buat dengan konsisten, ikut sistem, cara yang betul, dapatkan ilmu dulu, lepas tu belajar macam mana nak buat presentation, InsyaAllah. Kalau tak bulan pertama pun bulan kedua, anda dah boleh capai dah keadaan di mana pendapatan sebanyak RM2,228. Okey ke tak okey? Bagi saya sangat-sangat okey. Sebab apa? Kita tak ada sistem yang macam saya pernah beritahu macam ni. Tak ada orang tengah. Tak ada PVB. Bayangkan kalau ada PV ni tuan-tuan. PV biasanya separuh. Ini dah dapat RM300 saja. Sangat rugi. Buat sama tapi dapat sikit. Forever kita buat sikit dapat banyak. Okey? Jadi nampak tu? Pelanggan, ini keadaan dia. Ini keadaan dia di mana anda terus boleh mendapat pendapatan RM2,000 lebih. Ini baru peringkat pertama. Jadi apa berlaku dengan peringkat kedua pula? Macam-macam pendapatan kita ada lagi. Kita ada yang saya panggil, yang saya bagi tahu tadi, iaitu creator. Okey. Forever to drive. Tak jumpa pula mana pergi dia. Forever to drive tadi. Okey. Kita ada Forever to drive. Nampak tu. Kejayaan-kejayaan orang yang di Forever to drive dapat duit apa bonus bulanan beli kereta. Dan kita ada juga melancong besok-besok dan pendapatan dah. Ini pelancong percuma ni memang orang kata 2 tiket kan. Besok rumah kita tengok risau, kita meniaga tak tentu arah. Maknanya bukan tak tentu arah, maknanya sibuk je kan. Habis tahun prup, dapat 2 tiket, bawa dia pergi melancong. Macam mana dia rasa agak-agak? Lepas tu dia tak suruh kita duduk rumah lagi lah. Jangan duduk rumah, keluar. Cari prospek. Nampak tak? Sekarang ni sebenarnya cari prospek tak payah keluar sangat. Sebab kita ada macam-macam cara melalui kita punya website atau social media, digital marketing. Itu perkara yang baru lah bagi saya lah. Kan saya pun tengah belajar macam nak buat. Tengah belajar lagi supaya lebih pandai lagi untuk buat digital marketing. Jadi insyaAllah benda ni kita memang boleh usahakan. Bukanlah satu benda yang kata dongengan ataupun kita pengen petik aja, tak ada. Sebab terbukti dan nyata terbukti dah, bukan sikit-sikit orang, ramai-ramai orang kan dah melahirkan 10 juta pengedar satu dunia dan melahirkan lebih 5,000 orang jutawan. Maknanya kalau kita ni ada cita-cita, contohlah kalau kita ada, tak salah pun cita-cita ni, memang cita-cita ni memang benda yang sangat bagus, sangat positif untuk memperbaiki kita punya kehidupan tu memang digalakkan. Kalau kita ada cita-cita untuk jadi jutawan, agak-agak tuan-tuan kat mana yang boleh kita jadi jutawan?
kita nak kerja sepanjang hayat jadi jadi jutawan, saya tak pernah jumpa lagi lah. Ha. Jadi jutawan melalui pekerjaan. Kalau ada pun, mungkin ada, saya tak jumpa lagi. Melalui kerja sendiri, insyaAllah ada. Ha, tapi kalau melalui anda seorang peniaga, seorang business owner seperti di Forever ni, dah terbukti dan ternyata, inilah satu-satunya orang macam kita ni yang tak ada duit nak melabur banyak-banyak. Sebab ada lagi satu punca pendapatan tu daripada pelaburan. Itu pun boleh jadi jutawan, hartanah sebagainya kan. Jadi belum ada duit nak beli hartanah sana sini tu, kita meniaga dulu. Ha, inilah satu-satunya platform untuk kalau kita ada cita-cita untuk memperbaiki kehidupan kita, tak kisahlah anda nak tambah pendapatan RM10,000 ke RM5,000 ke RM20,000 ke RM30,000 ke. Saya pun dah tengok bukan satu dua orang, ramai daripada yang dah buat Forever ni, bukan hari ni buat besok jadi, tak ada. Yang 2 tahun, 3 tahun, yang 6 tahun sampai gaji RM300,000 sebulan pun ada. Kalau kita dengar macam tak percaya, apa nak buat duit banyak-banyak kan. Tapi mereka ni dah tak boleh elak lah tuan-tuan. Mereka terkaya. Nampak macam mana? Sebab dia orang bina bisnes ni atas rasa seronok, atas rasa nak menolong ramai orang, atas rasa seronok lah kan. Jadi dengan itu, bila dia bina, terbina lah satu pendapatan yang di luar jangkaan. Tuan-tuan pun, saya nak cakap macam ni je. Saya tak suruh percaya lah sebenarnya. Jangan percaya. Jangan percaya cakap saya. Apa yang tuan-tuan perlu buat, tuan-tuan perlu ialah buat dulu. Buat dulu. Dah buat dulu nanti baru percaya. Sebab cakap orang tak percaya kan. Tuan-tuan buat dulu. Yang dah buat ramai dah. Saya belum lagi. Memang saya cakap tu serang. Tapi dalam proses, insyaAllah. Sebab benda ni satu proses. Jadi kalau tak percaya, tak apa. Tak nak percaya, tak apa. Tapi kalau saya bagi saya, jangan percaya. Jangan percaya. Tapi buat. Buat dulu. Masuk Forever, study dia punya marketing plan. Tengok possibility dia macam mana you boleh pergi. Dengan hyper yang saya tunjuk tadi tu pun, kalau ini berlaku dalam satu-satu bulan tersebut, anda dah ada pendapatan 2028. Kalau anda ada pendapatan 2028 bulan ni, bulan depan, akan anda nak relax lagi. Mesti anda nak, dah nampak dah gandaan dia dekat sini macam mana. Dah nampak dah gandaan dia sini macam mana. Kalau VIP anda ni melahirkan VIP lagi, apa jadi? Kalau yang ini jadi VIP, apa jadi? Kalau pelanggan anda ni bertambah lagi, apa jadi? Jadi leverage of income tu memang di networking system ataupun kalau networking system di Forever terutamanya, memang insyaAllah boleh sampai. Satu, kita kena ada mental kita kena ada apa saya nak sebut tadi eh, ada kena ada, bukan mental, kita kena ada mindset. Kita kena ada mindset yang betul. Kita perlu bina beberapa skill yang kita perlukan kan. Macam kita nak lulus lesen kereta lah tuan-tuan kan, kita kena ada beberapa skill. Contoh skill reverse tu kan, reverse parking. Tu kita kena betul-betul belajar tu. Kalau tidak, tak lulus. Lepas tu naik bukit kan. Yang naik bukit tu, berhenti atas bukit tu, tarik handbrake apa semua kan, lepas line tu. Itu banyak orang kantoi kat situ kan. Itu kita kena ilmu tu, kita kena mahir kan. Kita kena praktis selalu kan. So bila kita pergi exam, insyaAllah lulus. Begitu juga untuk kita berjaya dalam networking Forever ni, kita kena memiliki itu skill tu. Mindset yang betul, skill kena ada. Kemudian daripada mindset dengan skill tu, kita susun strategi untuk mencapai ke satu tahap. Dan bila kita buat Forever ni juga, kita kena satu, kita kena betul-betul willingness to do. Memang kata bersemangat nak buat, ataupun memang kita nak. Nombor satu. Nombor dua, kita ni mestilah seorang yang boleh dilatih, boleh dibimbing. Sebab apa? Bila nak bimbing ni tuan-tuan, paling penting sekali, kita kena kosongkan dulu kita punya minda, ataupun kita punya, orang cakap kosongkan gelas. Walaupun kita ni top salesman kat mana-mana ke kan,
dah pandai sangat meniaga ni, dah tahu sangat, tapi bila you masuk dalam Forever, you tak boleh bawa you punya skill tu. Sebab dekat sini kita ada sistem yang berlainan. Jadi kosongkan apa yang you tahu tu. Biarkan letak kat luar dulu. Kosongkan gelas, barulah baru ilmu baru boleh masuk. Sebab bila ilmu baru boleh masuk, you dah faham cara macam mana, dengan skill yang you ada dari sebelum tu, lagi cepat you pergi. Okay? Ha, tadi. Okay, kena satu, kena betul-betul berkehendak. Nombor dua, mestilah boleh dibimbing. Coachable. Kan? Ha, itu, dua perkara ni. Ada satu lagi perkara, saya lupa dah apa benda. Ha, you mesti be coachable. Ha, you mesti... ada satu willingness, yang betul-betul willingness untuk buat benda ni. Ha, you mestilah seorang yang boleh coachable. Kemudian satu lagi tu. Jadi yang tadi tu mesti mindset yang betul, bina satu mindset yang betul. Kemudian dapatkan skill-skill yang tertentu, macam mana nak sponsoring, macam mana nak selling, macam mana nak buat presentation GEP ni kan. Lepas tu strategi. Dengan ni lagi tiga perkara ni, dan dicampur pula dengan dua tadi, dia ada tiga tu, satu lagi saya lupa. You mestilah seorang yang betul-betul berkehendak. Lepas tu you mestilah seorang yang boleh dibimbing. Kena kosongkan gelas kan. Kadang-kadang orang yang dah pandai ni kita susah nak ajar, tapi kalau orang tu walaupun dia pandai, dia buat-buat tak pandai, contohlah sebab nak belajar kan, dia kosongkan apa yang masuk, dia terima je dulu. Tak ada besok bilang, oh ni saya dah tahu, oh ni saya dah tahu. Macam mana ilmu baru nak masuk? Itu sangat penting. So itu you ada, you sanggup terima semua tu, insyaAllah you can go. Nampak marketing plan pun dah jelas. Ini baru level pertama. Kita pergi level pertama dulu. Sebab dia ada lagi banyak level yang you boleh dapat income sampai berpuluh-puluh ribu. Dah sampai dekat royalty bonus, dah sampai dekat bonus tak insentif yang bulan-bulan dapat duit tu, 1,500 ataupun paling tinggi 3,000. Dengan dia punya duit CBM lagi tu, yang tahunan punya bonus sampai berjuta-juta orang dapat. Bukan tipu ni, ini dah terbukti lah. Saya tak dapat lagi, memang saya cakap untuk orang lain dulu. InsyaAllah satu hari nanti, bila saya dah dapat cek tu, saya akan tunjuk kepada tuan. Ini cek dia, 1 juta, 2 juta, 3 juta, insyaAllah, mudah-mudahan kan. Kita orang kata bukan gila duit. Tapi apa salahnya kan, kalau kita jadi kaya, kan tak ada pula larangan di dalam sana untuk jadi kaya. Bahkan ada orang cakap, ustaz ada bagi tahu yang saya pernah dengar, dari kaya ni bagus sebab kita jadi kaya, sebab kita jangan jadi kaya yang tak ada niat apa-apa. Kita jadi kaya, niat kita tu mesti ada juga. Untuk berzakat terutamanya sekali kan, untuk berwakaf, untuk berinfak. Jadi itulah niat kita sebenarnya. Kalau kita ada lebih, tentu kita bagi lebih. Kalau kita tak ada pun kita kena bagi, apakan lagi kalau kita ada lebih, insyaAllah. Jadi saya rasa cukup setakat itu. Fahamkan betul-betul ni Danny, benda ni. Saya boleh terangkan lebih lanjut lagi, ambil masa lagi, tapi this is the first step. I rasa kalau you dah tahu ni pun, you mesti tak sabar-sabar nak tahu yang bagaimana nak create sampai 10,000 income. Sebab kita punya program untuk tahun ni 2021, bermula Januari, kita akan buatkan aktiviti supaya siapa-siapa yang join buat Business Forever ni, by the end of the year, kita ada letakkan satu sasaran di mana anda semua boleh dapat RM10,000 sebulan, insyaAllah. Jadi itu saja saya rasa untuk kali ini. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini bermanfaat, dapat mendatangkan kebaikan kepada semua. InsyaAllah saya doakan tuan-tuan di luar sana berjaya, sukses dalam apa saja bidang yang tuan ceburi, terutama sekali dalam perniagaan Forever, insyaAllah. Terima kasih. Assalamualaikum.